Hari ni saya nak share pengalaman saya bawa motor ada clutch. Bawa motor ada clutch. Dia macam kereta juga. Yang kita ada kereta, kita ada manual dengan auto kan. Tapi kalau motor ni, dia auto tu skuter lah. Tak silap saya. Tapi kalau manual ni ada dua. Satu yang normal gear tu, yang satu lagi dia ada clutch. Macam kereta yang manual kan. Macam kereta manual dia ada clutch, dia ada pedal minyak, dia ada pedal clutch, ada pedal brake. Kan, dia ada 3 pedal. Lebih kurang lah konsepnya sama. Untuk motor pun sama juga konsepnya. Tapi saya nak kongsikan pengalaman saya, macam mana saya sebenarnya belajar bawa motor clutch ni. Sebenarnya saya tak belajar dengan siapa-siapa. Saya tak belajar dengan siapa-siapa. Saya belajar sendiri. Dan saya paksa diri saya untuk bawa motor tu. Sebab memang saya terpaksa. Okey, begini cerita dia. Saya ingat sekitar 2018, 2019. Macam tu saya beli motor lah. Saya beli motor clutch. Sebab tu beli motor untuk pergi kerja. Sebab motor lama dah letak kampung bagi adik pakai. Sekarang dah tak ada motor, nak kena cari motor lain. Tapi alang-alang nak cari motor lain tu, saya teruslah upgrade sikit. Saya upgrade sikit cari motor clutch. Sebab dulu pakai gear yang biasa. Jadi senang lah bawa, dah biasa kan, dah lama pakai gear macam tu. Tapi yang motor clutch ni memang sejujurnya tak pernah tak pernah lah tiba-tiba nak pinjam kawan punya motor, aku nak belajar ni. Adalah, tak ada, memang tak ada. Saya bukan macam tu lah cerita dia. Jadi tak ada pengalaman. Tapi walaupun macam tu, macam saya beritahu tadi, konsep motor yang ada clutch ni sama je dengan konsep kereta yang menggunakan clutch, kereta manual. Konsepnya sama. Jadi dalam kepala otak saya ketika tu, ilmu tu dah ada. Ilmu tentang konsep clutch dengan minyak ni dah ada. Cuma nak apply ataupun nak gunakan pada motor clutch sahaja. Jadi dipendekkan cerita dia, saya beli motor tu, kemudian tibalah masa saya dapat call daripada kedai, cik, boleh pick up motor dah, boleh ambil motor dekat kedai. Okey lah. Tapi sebelum tu, saya dah tanya dekat kawan saya lah, kawan yang duduk kawasan yang tak jauh daripada rumah saya. Saya tanya kat dia, kau free tak? Kau tolong bawakan motor aku balik, sebab aku tak pandai bawa motor clutch lah. Okay, saya memang jujur lah. Saya jujur kan, saya tak adalah nak kali-kalis ke apa. Tak pandai kata pandai kan. Saya cakap tak pandai je, tak pandai, minta tolong dia. Tapi entah macam mana, dia pun sebenarnya waktu tu sibuk, jadi tak boleh nak tolong saya. Jadi sebabkan pertama, saya memang dah nak kena pick up motor tu. Dan yang kedua, saya memang nak pakai motor tu untuk kerja kan. Jadi masa pun tak menyebelahi saya. Jadi saya memaksa diri saya untuk pergi juga ke kedai tu, walaupun dalam kepala otak ni, dan sebenarnya perasaan tu takut jugalah. Aku yang nak kena bawa ni, dah lah tak pernah bawa. Cerita dia tak pernah bawa, babe. Macam mana nak bawa? Kot apa-apa jadi tengah-tengah jalan, apa macam mana nak buat? Tapi disebabkan oleh saya terpaksa, dan saya jenis orang yang ambil tindakan, take action. Pergi je kedai tu. Kemudian ambil kunci, ambil barang-barang sikit yang dibagi free. Kemudian balik ambil kunci. Tapi itulah, diserahkan kunci, kemudian diserahkan motor. Kemudian saya tanyalah dekat orang kedai tu kan, dekat orang kedai mekanik kan, ni ada berapa banyak gear? Kemudian macam mana nak tekan ni? Jadi saya pun menebalkan muka, saya tanya je. Sebab kita tak tahu tau cerita dia. Bila tak tahu, jangan malu bertanya. Tanya saja. Orang tak marah pun. Jangan jadi bodoh sombong. Kalau kita bodoh,
Jangan sombong. Ah, tanya saja. Tanya, saya dah dapat some idea macam mana nak bawa motor tu. Jadi hidupkan enjin semua. Okay, gear neutral, kemudian masuk gear. Saya bawa pelan-pelan. Nak dijadikan cerita, daripada kedai tu sampai ke rumah saya, yang mungkin tak jauh lah, dalam sekitar 15-20 minit. Tak ada apa-apa yang berlaku, Alhamdulillah. Sebab mungkin waktu tu mungkin sebab tak ramai orang, maksudnya tak banyak kereta dan motor, dan saya tak perlu berhenti, saya terus je. Jadi tak ada masalah sampai rumah. Okey, saya pun happy lah, happy, gembira, cakap, oi, aku boleh rupanya bawa motor kelas ni kan. Aku bukan calang-calang sebenarnya. Macam tu lah kan, saja nak menyedapkan hati dan menyemangati diri. Saya cakap macam tu lah pada diri saya. Baik. Tapi macam peribahasa Melayu bagi tahu yang langit tidak selalunya cerah. Ingatkan panas panas ingatkan panas hingga ke petang, rupanya hujan di tengah hari. Begitulah dia. Jadi tibalah cabaran saya yang sebenarnya bila saya bawa motor ke office ataupun ke tempat kerja. Saya bawa motor yang sama pada hari bekerja, hari Isnin, macam tu lah. Saya macam orang lain kerja kan. Jadi bawa motor macam biasa, okay, dengan confident, dengan keyakinan yang ada, saya bawa motor. Kemudian bawa motor dan bawa motor dan okey, pergi pun sama. Bila pergi kerja, macam saya bawa motor daripada kedai balik rumah. Okey, tak ada masalah. Sebab waktu tu mungkin saya pergi agak awal. Jadi masih belum banyak kereta dan motor lagi. Keadaan trafik terkawal, lancar, tak ada berhenti-berhenti sangat. Okey, tak ada masalah. Pergi okey. Okey. Dan rupa-rupanya saya punya cabaran yang sebenar dan utama sebenarnya belum sampai. Rupa-rupanya cabaran sebenar saya hanya hadir apabila saya balik daripada kerja. Bila balik kerja, waktu tu entah macam mana, biasalah kan, orang semua nak balik kerja dan keadaan jalan memang cukup sibuk, jam teruk. Jadi saya pun bawa motor yang clutch tu di tengah-tengah bandaraya, di tengah-tengah kota, yang kalau orang bawa motor tu biasalah, kalau dalam keadaan kereta yang rapat-rapat macam tu, kita pun bawa motor selip-selip di celah-celah kereta tu. Saya bawa motor dan banyak berhenti dan saya tak boleh nak bawa straight terus enjin hidup macam biasa, tak boleh. Dia macam kena ada berhenti-berhenti banyak kan, sebabkan keadaan macam tu. Dekat sini lah sebenarnya baru saya kenal apa itu erti kegigihan, kesungguhan, keyakinan. Baru saya tahu langit itu tinggi ataupun rendah. Banyak kali motor mati, dan kalau katalah motor mati, kemudian saya je ada dekat situ, tak ada lagi penunggang motor lain, tak apa. Tapi masalah dia dekat belakang saya tu ramai lagi orang bawa motor lain kan. Jadi sifat saya ni, saya tak suka nak kacau orang lain. Jadi saya pun ada lah perasaan dalam hati tu, cakap aku punya hal takkanlah orang lain pula nak kena berhenti kan, dan nanti dia horn aku kan, dia sakit hati ke aku. Jadi saya fikir macam tu lah. Jadi saya cuba elakkan daripada motor mati. Cuba saya kawal saya punya saya punya brake, saya punya
minyak dengan clutch tu kan, make sure nak pastikan tak mati. Tapi matilah dalam 4-5 kali jugalah mati dia orang balik kan. Tapi saya still control macho dan saya masih lagi control situasi tu supaya saya tak panik. Dan alhamdulillah saya boleh menyerap tekanan yang saya hadapi ketika tu, dan alhamdulillah walaupun mati 4-5 kali, akhirnya sampai juga dekat rumah. Jadi pengalaman tu memang saya tidak boleh lupakan. Bercampur baur lah perasaan ketika tu. Adalah perasaan keyakinan tu masih ada lagi sekelumit. Tapi lagi banyak perasaan apa tu, tak confident tu lagi tinggi daripada confident lah. Tapi nak buat macam mana kan, benda pertama kali kita lakukan dan kita tak pernah buat benda tu secara konsisten, jadi kita tak competent cerita dia, kita tak expert buat benda tu. Jadi itulah kisah dia bawa motor clutch. Jadi summary ataupun rumusan yang saya boleh bagi dekat sini adalah, kat dalam hidup ni kita memang akan menghadapi perkara-perkara yang baru pertama kali kita lakukan. Kita tak ada pengalaman. Kita mungkin ada ilmu tapi kita tak ada pengalaman buat. Dan kita terpaksa untuk buat. Nak tak nak kita kena buat. Jadi kita pun buat lah. Baik, dalam situasi macam tu, nak tak nak kita terpaksa buat. Dan kita kena terima hakikat yang keputusannya adalah tidak seperti mana yang kita harapkan. Itu kita nak kena tanamkan dalam kepala otak dan dalam diri kita awal-awal sebelum kita buat. Kita tak boleh nak expect lebih. Kita dah memang tak pandai, jadi kau expect je lah kau punya result tu memang result yang golongan-golongan tak pandai. Okay? Itu dari segi psikologi ataupun dari segi mental, mentality. Yang kedua, dalam apa jua keadaan pun, bagi saya, especially ataupun terutama sekali sekarang ni, kita kena ambil tindakan. Take action. Kita kena ambil tindakan. Sama ada kita punya tindakan tu tindakan yang betul ke ataupun tak betul, ataupun tak tepat, ataupun salah ke. Tapi kalau kita inginkan result, kita nak ke depan dalam hidup, nak tak nak, kita kena ambil tindakan. Kita kena mengambil tindakan dan sebelum tu kita kena buat keputusan. Dalam kes tadi tu, saya kena buat keputusan. Dalam kes saya nak ataupun tidak ambil motor dekat kedai. Yang kedua, saya nak ataupun tidak bawa motor yang saya tak mahir bawa. Kemudian nak kena bawa pula ke office ataupun ke pejabat. Banyak keputusan yang saya nak kena buat dan saya buat saja keputusan dan saya ambil saja tindakan. Apapun keputusan saya terima, saya reda je. Saya terima hakikat. Dan itulah keputusan dia. Keputusan dia, saya terus cekal dan saya ambil tindakan dan saya dapat keputusan walaupun tak bagus. Tapi bila saya tengok balik sekarang ni, saya dah bawa motor clutch ni, saya ingat kalau daripada 2018, 19 lah. 20, 21, 22, 23, 24. Dah sekitar 4-5 tahun saya bawa. Jadi setidak-tidaknya saya dah lebih mahir lah daripada hari pertama, hari kedua saya bawa. Jadi segala-galanya perlukan masa. Kita kena tahu segala-galanya adalah proses dan segala-galanya perlukan masa. Everything takes time. Jadi kita kena terima juga hakikat tu. Kita kena bersabar dan kita kena sabar dengan hasil dia. Yang penting kita ambil tindakan, kita buat sesuatu dan kita kena percaya yang satu hari nanti keputusan yang tidak berapa baik hari ini boleh menjadi lebih baik pada hari esok, minggu depan, bulan depan, tahun depan, beberapa tahun akan datang. Segala-galanya perlukan masa. Jadi kena sabar.
Baik, itu saja kisah yang saya nak kongsikan berkenaan dengan bagaimana saya belajar bawa motor clutch. Kalau tidak sampai ke hari ini saya pun tak berani nak beli, saya tak berani nak bawa motor ada clutch. Tapi disebabkan saya memaksa diri saya menyemangati diri saya untuk percaya dan yakin saya belajar dan satu hari saya akan mahir. Dan Alhamdulillah hari ini saya lebih mahir daripada hari pertama dan kedua saya bawa motor tersebut. Itu saja kisah yang saya nak kongsikan pada hari ini. Tunggulah lagi kisah-kisah saya yang lain. Kalau saya ada masa, saya kongsilah sebab saya pun sibuk macam korang juga kan. Korang sibuk kan. Saya pun sama, sibuk juga. Terima kasih sebab menonton. Kalau ini ada manfaat, maka gunakanlah dan kongsikan kepada orang lain. Tapi kalau saya melakukan apa-apa kesilapan ketika mana saya kongsikan cerita ini, saya mohon ribuan ampun dan maaf. Terima kasih kerana menonton. Bye-bye.